Baik, untuk segmen tajwid sedikit saya ambil masa untuk menerangkan sekali lagi makhraj-makhraj secara amah atau secara umum, iaitu makhraj yang berada di leher ataupun makhraj halqum. Ada 6 huruf yang berada di halqum, iaitu adalah huruf bermula dengan pangkal halqum bawah sekali ni, bermula dengan halqum kita dekat dengan dada ni, iaitu hamzah dan ha. Ha, tempat dia di tengah sedikit, ain, tengah halqum, ain dan ha, a, ha. Dan yang di hujung halqum dekat dengan permulaan lidah kita ada 2 huruf, iaitu lah huruf kha dan huruf ghain. Itu kedudukannya secara umum. Kita dah belajar setiap satu, tapi kita rumuskan mengikut makhraj-makhraj yang umum. Baik, itulah sikit sebanyak tajwid kita hari ini. Baik. Tak dapat lagi saya nak menggunakan apa nama ni, gigi, eh? Kita punya gigi, kerana huruf tu bahagian di halqum. Halqum ya, maka, itu istilahnya apa kak? Yang kata jufiyah tu ke? Bukan ya? Al-jawfiyah. Jawfiyah. Jawfiyah, dia merangkumi, suara itu merangkumi daripada halqum sampailah ke mulut. Mulut ya, baik.